1.2 review of fractional expressions. Apa itu fractional? Any idea? Fractional ni adalah Perpecahan. perpecahan. Yes. Okay. Kita akan lihat, kita akan discuss bagaimana untuk simplify perpecahan. Fractional expression. A fraction whose numerator and denominator are polynomials. Okay, kalau kita lihat sebelum ni, you all belajar pecahan. Contohnya 3 per 5. Itu pecahan yang you all belajar dari darjah 4, kan? Ataupun 11 per 29. Okay. Tapi dalam course kita, technical mathematics, kita punya pecahan bukan nombor tetapi ia adalah function. Contohnya 3x tambah 1 per 5x square. Nampak tak beza level of faculty kita kata. Nampak tak beza apa yang you belajar masa sekolah rendah dan juga masa university. Okay, kalau sekolah rendah kita belajar nombor ni saja. Pecahan yang melibatkan nombor. Tapi dalam peringkat universiti, kita bukan lagi sekadar nombor, tapi ada variable. Contohnya X di sini. Okay, faham? Dan bentuk macam ni adalah dipanggil sebagai polynomials. Simplifying a fractional expression means writing it in lowest form or simplest form. Tugas kita adalah untuk simplify. Macam dalam pecahan di sekolah rendah, misalnya 12 per 20. Cikgu terima tak jawapan ni? 12 per 20 cikgu akan cakap masa di sekolah rendah, you kena mudahkan, betul? Betul. Kena sampai berapa? 6 per 10. Sampai 10. Kena sampai berapa yang paling mudah dulu? Sife? 2. 2. Okay, 2. 2 kali 6, 12. 2 kali 10. 6 per 10. Okay. 6 per 10. Kita terima tak jawapan 6 per 10? Boleh mudahkan lagi? Boleh. Boleh. Kita tak boleh terima 6 per 10 ni sebab kita boleh permudahkan. 2. 2 darab 3, 6. 3 2 5. Darab 5. 5. Sekarang jawapan kita 3 per 5. Okay. Boleh mudahkan lagi tak? Tak. Tak kan? So cikgu akan terima jawapan you yang akhir iaitu yang paling mudah. Sama juga macam kes kita. Kita nak yang paling mudah. Simplify. Okay. Walaupun kita binomial macam ni, kita nak yang paling mudah. Maksudnya kita perlu tulis dalam bentuk the lowest form or simplest form. Apa maksud lowest form? Apa maksud simplified? Apa maksud pecahan itu termudah? Apabila numerator dan denominator contain no common factors. Apa itu numerator? Numerator tu adalah di bahagian atas kan? Ini numerator. Pecahan yang terletak di bawah kita panggil sebagai denominator. Apabila denominator dan numerator tiada lagi common factor, maka itulah yang termudah. Contohnya 3 per 5, dia tak ada common factor. Kita tak boleh simplify lagi. So ini jawapan yang kita terima. Begitu juga dengan polynomials, nanti kita akan lihat pastikan ada common factor. Okay. Kita lihat properties yang pertama, B tolak A sama dengan negatif A tolak B. Boleh faham tak penyataan ni? Sebagai contoh, 8 tolak X. Kita nak dalam bentuk X tolak 8. Ya, kita boleh tulis begini tapi pastikan letak negatif dan juga ada kurungan. Sebab apabila you kembangkan semula, you akan dapat apa? Negatif X tolak dengan tolak jadi tambah. Negatif X tambah 8 sama juga dengan 8 tolak X. Boleh faham?
Ada yang tanya dalam chat box, kenapa mesti buat begitu, madam? Adakah you merujuk kepada tukar negatif tu? Kita kena buat macam tu supaya kita tadi objektif kita nak dapat bentuk termudah. Okay, so bila bentuk termudah, kita kena pandai manipulate supaya kita boleh, nanti kita akan cancel terms yang sama. Bila dah sama, kita boleh cancel, dapatlah hasil yang termudah. Tak apa, nanti kita akan lihat contoh seterusnya. Okay, lihat nombor satu. Y tolak tiga. Tuliskan dalam bentuk negatif polinomial. You akan dapat apa? Y tolak tiga sama dengan negatif di luar. Negatif tolak Y. Tiga U tolak tujuh. Kita boleh tukar 7 tolak 3U tetapi letak negatif di hadapan. Okay. Soalan 3, 41 tolak W square. Untuk gantikan kepada negatif polinomial, W square tolak 41. Gantikan ada negatif dan juga kurungan semua. Kalau tak ada kurungan, salah yang jawapannya. Katakan you jawab macam ni, 41 tolak W square. You letak negatif di sini. So yang ini salah. Okay. Mesti ada kurungan di hadapan dan di belakang. Lihat soalan example ini. 2X tolak 11, 11 tolak 2X. Bila kita lihat, kita tak boleh cancel. Kita tak boleh dapat bentuk yang termudah. Kan? Tapi oleh kerana kita ada ilmu negatif polinomial tadi, yang atas ni 2x tolak 11, yang bawah ni 11 yang tolak 2x. Apa yang kita boleh buat adalah, kita boleh kekalkan yang atas 2x tolak 11, yang bawah ni ikut saja yang atas. Maksudnya 2x tolak 11 juga, tetapi letak negatif. Dan bila pecahan, kita boleh cancel the common factor kan? 2x tolak 11. Bawah pun ada 2x tolak 11. You boleh cancel. So yang tinggal adalah negatif 1. Okay, itu menjawab soalan kepada pelajar yang bertanya kenapa mesti buat negatif polinomial. Okay, lihat soalan 4. Numerator y tolak 3. Denominator 3 tolak y. Kita tak boleh simply cancel tanpa kita buat dulu jadi sama. Okay. So kita tahu dia cuma berubah, dia cuma yang beza dia adalah kedudukan apa tolak apa. Jadi menggunakan ilmu negatif polinomial, kita boleh tulis sebagai y tolak 3 per y tolak 3 juga. Tapi oleh kerana kita tukar kedudukan, kita perlu ada negatif. Okay. Kemudian barulah kita boleh cancel sebab atas y tolak 3, bawah pun y tolak 3. So jawapan dia negatif 1. Soalan 5, you dapat berapa? Sama juga konsep dia. Yang atas 3U tolak 7. Yang bawah ni cuma terbalik je. So 3U tolak 7. Yang bawah ni kita nak terbalikkan dia. Dia 3U tolak 7 tapi kena letak negatif. Kemudian ini adalah kita cancel the whole thing. You bukan cancel dengan 3U saja, tetapi 3U tolak 7 bersama-sama. This whole thing. Okay? Dan you akan dapat negatif 1 juga. Sama tak dengan jawapan you? Nombor 6. 41 tolak W square. Per W square tolak 41. Kita boleh. Yes. Kita boleh dapat negatif 1 juga. Okay, clear?